Hai, Assalamualaikum dan sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran AMD Ryzen 7 iaitu chip paling pantas untuk pasaran pengguna hari ini dengan pemproses lapan-teras dan saiz binaan 14 nanometer. Chip yang memfokuskan kepada sokongan permainan dan video 4K ini telah ditawarkan dalam pilihan 1800X, 1700X dan 1700 dengan harga bermula RM1,599. Minggu ini pihak Samsung telah melancarkan chip Samsung Exynos 9 secara rasmi dengan proses rekaan 10 nanometer. Mereka juga dikatakan akan menjual Galaxy Note 7 yang ditarik semula kepada negara-negara membangun dengan pengubahsuaian bateri kepada kapasiti yang lebih kecil. Untuk pasaran Malaysia, pihak Samsung kini telah melancarkan Samsung Pay secara rasmi yang kini menyokong lebih banyak bank-bank utama di Malaysia seperti CIMB, Citibank dan Standard Chartered. Mereka juga dilihat bakal mula menjual Samsung Galaxy C9 Pro dengan chip Snapdragon 652 bermula 10 Mac ini pada harga RM2,299. Sementara itu, pihak HP telah meningkatkan harga jualan model asas HP Spectre X360 kepada RM5,199 berikutan perubahan nilai mata wang semasa. Minggu ini turut memperlihatkan beberapa peranti baru diperkenalkan antaranya Honor V9 yang kini membawakan fungsi dual camera, chip high silicon Kirin 960 dan memori 6GB RAM. Pihak Asus pula telah memperkenalkan Asus Zenfone Live iaitu telefon pintar yang memfokuskan penstriman video langsung seperti penawaran fungsi Beauty Live dan dua mikrofon terbina. Pihak Sony telah melancarkan kad SD terpantas setakat ini melalui siri kad SFG dengan kelajuan menulis sepantas 299MB per saat. Pihak Razer pula dilihat telah memperkenalkan powerbank yang dioptimasikan untuk komputer riba mereka iaitu Razer Blade Stealth yang membolehkan masa penggunaan peranti ditingkatkan sekitar 15 jam. Di samping itu, pihak Kapeski telah memperkenalkan sistem operasi berasaskan security melalui Kapeski OS yang direka khas untuk peranti berhubung. Pihak Wix pula yang terkenal dengan perkhidmatan mereka laman web telah membeli laman komuniti seni grafik DeviantArt pada nilai mencapai $36 juta. Minggu ini, pihak Instagram telah memperkenalkan fungsi multiple photos yang membolehkan pengguna meletakkan sehingga 10 gambar dan video dalam satu-satu perkongsian. Aplikasi pemesejan WhatsApp pula telah menawarkan fungsi WhatsApp status untuk pengguna tempatan bagi membolehkan pengguna berkongsi gambar dan video yang bakal dipadam selepas 24 jam. Sebelum menutup tirai Mingguan Amanz minggu ini, pihak NASA telah menemui 7 planet seumpama bumi di dalam sistem yang dinamakan sebagai TRAPPIST-1 pada jarak sekitar 40 tahun cahaya. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.com untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta kemas kini acara Mobile World Congress 2017 yang akan berlangsung di Barcelona. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!